Dia datang teng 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 dengan lenggang lengguknya. Ha, aduh. Apa lagi yang dibawa tu eh? Abang. Ya, sayang. Ya. Ini sayang ada bawa nasi impit Cik Som. Rumah sebelah tu bagi. Sementara abang tunggu ayah bersiap. Nah, makan ni dulu ya. Tapi abang lupa. Lupa apa ni? Tu, itik salai. Kejap tau, kejap. Saya ambilkan ni ya, kejap. Tak payah. Tak payah, cukup. Kenapa? Kenapa awak tanya eh? Apa awak ingat? Perut saya ni tong drum ke apa? Ha? Nak disumbat macam-macam benda kat dalam perut saya ni. Jangan kata makan. Nak minum pun tersembuh balik ni. Awak boleh kerjakan saya tu. Ha? Tak payah. Sini saya cakap sini. Sini. Ha, duduk kat situ. Ha, diri balik. Duduk balik. Apa ni? Ni sekarang ni. Awak cakap dengan saya sekarang ni. Awak ni apa yang awak nak sebenarnya eh? Ha? Cakap. Pergi pada siapa? Astaghfirullahalazim. Ya Allah, ingatkan dah habis dah cerita pada besar ni semalam. Ha. Alah, bolehlah. Sekejap je pun. Ya, awak nak beli apa lagi? Udah-udahlah, cukup-cukup membazir. Kita ni lepas raya, ha, nak hidup lagi. Tahu tak? Kalau dah habis semua duit awak kerjakan, ha, awak ada cekau. Kang, bila sesak nanti macam mana? Cuba awak cakap, nak dia habiskan semua, kenapa? Alah, mana ada nak habiskan semuanya? Awak nak shopping sikit-sikit je, Bol. Itu? Ha? Awak beli-beli barang, kemudian awak sumbat dalam kereta. Kereta pun dah tak muat nak ngisi barang lagi. Ha? Dah awak duduk tambah. Jangan sampai nanti, kita balik nanti, awak dengan ayah duduk atas bumbung kereta. Awak nak ke? Ha? Sepanjang perjalanan, sepanjang highway tu, awak duduk atas bumbung, nak? Alah, apa salahnya? Kalau boleh, kita beli kereta baru pula. Aduh. Alah, tolonglah. Bukannya selalu. Buatnya PKP balik nanti. Ha, takkan lepas saya nak pergi. Lagipun lepas ni tak tahu bila lagi kita nak balik kan. Bolehlah. Hai. Macam ni lah. Ha, inilah apa orang kedai kata. Ha, tak syok. Ha. Tak syok. Lantaklah tak syok ke tak apa pun. Ha, tak syok lah kalau awak je yang nak pergi sana sini kan. Baik. Sekarang ni. Apa kata kita bagi sama-sama adil. Ha, pandai tak abang cakap kedah? Adil? Ni apa ni? Ha. Apa maksud abang ni? Macam ni. Macam awak cakap tadilah. Buatnya PKP balik. Ha, tak merasalah kita nak ke sana ke sini. Ya, betul? Betul. Ha. Oh, jadinya? Jadi, abang rasa macam ni. Inilah masa yang terbaik untuk abang merentas negara. Memandangkan sepadan pun dah dibuka. Kan? Abang nak pergi mana? Lebih kurang dekat-dekat juga dengan Padang Besar. Cuma dia atas sikit daripada Padang Besar. Hanyai. Bawah sikit dia. Danuk. Tahu peta ya. Nak buat apa dekat sana? Alah, tak ada apa pun. Abang cuma melawat cawangan abang satu lagi lah. Tak adalah. Awak pergi ke Padang Besar. Apalah salahnya abang pergi ke Hanyai. Kalau tak Hanyai, danuk. Tuju tak? Angah. Kenapa awak ni? Kena rasuk ke? Sebut Anya Danok lah awak. Ni, api tangkap ayam dua tiga ekor Ustaz. Lani juga. Keliar. Nak buat apa pula? Kenduri arwah. Setuju? Mana tak lagi? Mana? Anya ya, Danok eh? Kenapa bini aku belum sampai siang dah jadi nak ni? Okay, bawa.